Pukul 9 malam diorang pun semua balik. So maksudnya dekat kawasan tu, kat area Pergau tu, hanya saya dengan Adilah saja dalam kegelapan malam tu. Dan kami ditemani oleh sebatang lilin. So kami nak pergi toilet pun kami bawa lilin tu. Kami tidur dalam kegelapan macam tu lah. Alhamdulillah mereka bekalkan ubat nyamuk. Maksudnya tak adalah kami kena nyamuk kan. Tapi memang agak panas lah pada malam tu. Sebab kami tutup tingkap, kami tutup pintu. Dan tak ada kipas. So kami bertahan lah malam tu kan. Dekat area Pergau tu. Dan kami bangun awal pukul 3 suku pagi. Kami bersiap. Sempat masak lagi untuk sarapan. Kami siap-siap mandi. Kami tunggu sampai subuh. Habis solat subuh je kami terus sambung kayu. Terus ke Jeli lah. Waktu pukul 7 pagi tu kami jumpa satu kolam air panas tau. Hari ni 15 hari bulan, hari Khamis, hari Khamis. Jam menunjukkan pukul 7. Sekarang kita berada di air panas Jeli. Dan kita akan bertolak ke Pasir Putih. Kami masuklah kolam tu, memang tak ada orang. Pukul 7 pagi. Siapa ada yang kat situ kan? Memang tak ada orang. Memang kawasan tu sangat proper untuk nak berendam air panas dan sebagainya lah. Dan kami waktu tu tak prepare nak rendam dan sebagainya. Dan kami hanya just celup-celup tangan macam tu lah kan. Tapi memang sangat panas lah. Dan jom kita dengar apa yang wartawan Adilah nak cakap. Assalamualaikum. Okey, untuk pengetahuan anda semua, ini kita berada di kampung kolam air panas. Di mana di sini terdapatnya satu keunikan. Terdapatnya kolam air panas. Kita lihat di sana. Air panas dengan wap yang naik. Dan ini adalah aliran air sungai. Wah, bagi lagi juga. So bila dah rayap dekat kawasan tu, kami pun sambung kayuh. Dan kami kayuh memang menurun masa tu, memang sangat best turun. Dan kami layan seleko. Dan kami berjumpa dengan satu aksiden yang melibatkan motor dengan kereta. Layan lag ni bang? Layan lag lah. Orang ni okey? Saya tanya orang kat situ apa yang berlaku kan. Dia kata aksiden ni berlaku waktu dekat Seleko. Waktu tu kami nak cubalah nak tolong rider motor ni kan. Apa yang lepas tu diorang minta bandage. Waktu tu kami tak bawa bandage. Kami hanya ada first aid yang kecil je lah, yang tak berapa nak membantu sangat pun. Dia nak balut apa-apa ke? Ada balutan tak? Ada balutan. Tak bawa bandage. Tak bawa bandage. Dan selepas tu bila dah reda sikit, kami pun teruskan perjalanan. Dan waktu tu Adilah telefon lah kawan dia, Kak Shu, dan beritahu kami nak pergi rumah dia pada waktu tu. Dan dalam berapa kilo lah, dalam 70 ke 80 kilo pergi ke rumah Kak Shu tu. So kami pun redah lah, banyak yang turun lah. So memang best lah kan turun. Kami kayu sampai pukul 8 malam, tak sampai-sampai lagi. Dan pada pukul 8 malam tu saya punya tayar pula pancit. Dan waktu tu hujan renyai-renyai. Lampu headlamp dia dah mula kejap hidup, kejap mati. Lepas tu dia dah slow. So makin lama makin malap lampu tu. Apa yang saya kena buat adalah saya pump. Saya kayuh dalam berapa meter, pancit balik, saya pump lagi. So memang sangat tabah malam tu. So sampai satu tempat tu saya macam dah penat tau. Dan waktu saya tengah nak pump tu, ada satu bunyi yang sangat garau tau bunyi dia. Dia macam memang meremang gila bulu roma pada waktu tu. Dan saya tanya dia lah, bunyi apa tu yang? Tak tahulah, tapi memang kuat bunyi dia. Dan kami pump cepat. Dan kami terus kayuh laju-laju lah. Dan ending dia pancit balik. Ending dia pancit balik. Dalam kegelapan tu lampu saya dah mati, tinggal Adilah punya lampu je. Memang masa tu memang tawakal je lah kan, apa yang nak berlaku kan. Waktu tengah kami pump tu, ada satu kereta datang tau. Dan kereta tu datang dan dia terus berhenti. Dia berhenti lama tau. Dia ghostan. Dia tanya,
korang buat apa dalam gelap ni? Kami cakap kami tengah pump basikal ni kan. Waktu tu Adilah nak minta tolong dia tau. Nak minta tolong bawakan masukkan basikal. Tapi dia punya kereta kecil, kereta Saga kan. Dia pun tak boleh nak bantu sangat. Kami cakap kami nak kayuh lah. Lepas tu dia pun okey, betul dia terus gerak. Mungkin dia pun ingatkan bukan manusia ke apa kan. Kami pun dalam kegelapan tu memang pasrah habis. Hanya cahaya bulan dengan lampu Adilah tu dengan dalam hujan yang renyai-renyai. So memang kayuh pancit tolak dan sampailah almost pukul 10 malam baru sampai ke rumah Kak Shu tu. Dan Kak Shu tanyalah kenapa lambat sangat sampai ke rumah dia kan pukul 10 malam. Dan saya ceritalah tayar pancit lah benda dan sebagainya. Lepas tu dia kata korang ikut jalan mana? Saya cakap lah ikut jalan ni dekat sawit semua tu. Lepas tu dia tanya, kau ikut jalan tu selepas maghrib orang dah tak lalu lah jalan tu. Sebab jalan tu memang sangat seram dan sangat keras. Dan kami pun cakap, serius lah. Alhamdulillah tak ada apa-apa yang berlaku pada kami. Tapi apa benda yang bunyi garau tu tak tahu. Kami buat conclusion mungkin dengusan lembu kot yang ada berdekatan kat situ. Tapi memang sangat kuat bunyi dia. Dan kami pun tidur dekat rumah Shu. Dan kami calculate kami punya perjalanan. Rupa-rupanya kami dah kayuh sejauh 110 kilo. Itu adalah kayuhan yang paling panjang dalam perjalanan kami lah. Kami tak pernah kayuh lebih daripada 100 kilo. Kebanyakannya daripada 50 sampai ke 70 kilo je satu hari. Tapi kalau lebih 100 kilo tu maksudnya memang dah lembik habis lah. Dan waktu tu memang kami sangat penat. Penat mental, penat fizikal. So bila tidur dekat rumah Kak Shu tu, kami dua-dua tak boleh tidur atas katil tau. Walaupun katil tu sangat empuk, sangat best, sangat lembut, tapi kami tak boleh tidur atas katil tu sebab sakit sangat badan kat belakang. Dan kami dua-dua tidur atas lantai sampai ke pagi. So hari yang ke-7, Alhamdulillah kami berjaya tak tidur dekat hotel. Dan kami tidur di rumah kawan Adilah, dekat rumah Kak Shu lah. Dan pada hari yang ke-8 tu kami sama-sama sarapan. Waktu tu cuti pada hari Jumaat. Dan family Shu nak ajak pergi ke pantai Bukit Keluang. Dan kami sama-sama nak pergi sana lah. Dan selepas pergi ke pantai tu dan kami teruskan perjalanan kami ke Terengganu. Dan waktu tu mereka nak ikut sekali. Dan waktu tu ayah Shu, adik dia dengan abang dia nak merasa macam mana kayuh basikal dengan barang-barang ni kan. Bermula pukul 11 pagi kan? 11.30 kat Jeli. Mana? Tanah Merah kan? Jauh kat ini. Sini. Pokok ni. Sampai dakwah pun dah habis. Asal? Pasir putih terus. Salah lah. Masuk sini macang. Mana ada Tanah Merah? Pokok ni. Lepas tu? Ada macam. Dia tak ada macam. Singgah macam. Tak singgah lah, lalu je lah. Oh patut lah ni simpang ni. Segi pasir putih. Nanti kita keluar kat sini. Keluar kat situ balik. Oh dah nak sampai besut dah. Ni terus ke sini. Oh dah nak sampai pantai dah. So kami bagilah mereka experience, bagi mereka pengalaman kayuh ni sampai ke Bukit Keluang. Dan apa yang berlaku waktu tengah jalan tu, saya punya basikal ni tayar dia pancit balik. Ini satu kelemahan kalau you all pakai basikal yang tayar dia saiz 700C. Susah nak cari spare part. Alhamdulillah ada lah, at last jumpa juga spare part untuk basikal fixed gear punya tube. Tukar tube tayar pancit. Pada waktu tu hari Jumaat dan nak solat Jumaat tau. Dan kami terus ke pantai Bukit Keluang tu. Dan yang perempuan lepak dekat situ dan kami yang lelaki ni pergi ke masjid. Dan kami pergi solat Jumaat dan kami pergi balik ke pantai tu dan jumpa dengan keluarga Shu ni. Dan kami berpelukan dan say goodbye lah pada mereka. Dan kami sangat-sangat terima kasih kepada keluarga Shu. Kalau Shu tengok dan keluarganya, kami nak ucapkan ribuan terima kasih kerana menyantuni kami waktu kami di Kelantan. Terima kasih banyak-banyak. Dalam pukul 3 macam tu kami sambung kayuh pergi ke Kuala Terengganu. Dan kami melalui pantai lah pada waktu tu. Dan Alhamdulillah kami sampai ke Terengganu.
Dan kami berhenti pada pukul 6 petang dekat Pantai Penarik. Dan kami plan untuk nak camping lagi sekali lah. So dekat situ kami start masak untuk makan malam dan kami prepare. Kami nak camping tu, waktu tu tak ada orang camping. So kami segan nak pasang kemah awal tau. So kami nak pasang waktu dah lepas maghrib. Waktu tu ada masjid, kami solat dulu kat masjid. Dan lepas maghrib baru kami camping. Dan lepas maghrib tu kami nak camping, kami agak risau sebab kat situ ada mak-mak motor lepak tau. So agak risau lah akan keselamatan lah. Kami tak adalah nak cakap diorang ni jahat, tapi perasaan risau tu ada. Dan dekat depan Pantai Penarik tu ada balai polis tau. So kami camping dekat pantai tu betul-betul dekat depan balai polis. So rasa selamat sikit lah dekat situ. So kami pasang kemah dan kami tidur. Alhamdulillah tak ada apa-apa gangguan dekat pantai tu. Dan Alhamdulillah hari yang ke-8 kami camping dan kami tidak tidur kat hotel. Okay. Dan biasalah kalau lepak kat pantai ni memang akan bangun lambat, akan set up lambat ataupun dah solat sambung tidur balik dan sebagainya lah. So kami bangun lambat pada waktu tu lah. Ingat nak lepak sampai ke tengah hari ke, mungkin satu hari kami nak lepak kat situ kan. So dalam pukul 8 pagi masa tu, office pula call. Ni dah hari ke-9 kami travel. Office call, dia kata, "Mat, ni ada urgent job ni yang kau kena buat ni, yang kau kena design ni. So kau kena balik office cepat." Waktu tu saya cakap dengan Adilah, "Okay yang kita punya holiday dah habis." So kita tak sempat nak pusing semenanjung. Kita punya holiday dah habis pada hari yang ke-9. So saya cakap dengan Adilah, "Okeylah, jom kita balik." Dan kita kayuh sampai ke stesen bas. Waktu tu paling dekat Kuala Terengganu. Dan kita balik ke KL kan. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang jam menunjukkan pukul 4 dan hari ni 17 hari Julai, hari Sabtu, kayuhan yang terakhir. Dan kita telah sampai ke Terengganu. Kuala Terengganu. Tiket bas pada waktu tu pada pukul 9 malam. 9 malam punya tiket pergi ke KL. Dan dekat stesen bas tu ada mall kan, mall baru pada waktu tu. Dan kami mandi, kami pergi dekat toilet dia dan kami mandi dekat toilet mall tu kan. Sebelum kami travel pergi balik ke KL lah. Dan Alhamdulillah yang bestnya tak ramai yang orang naik bas tu pergi ke KL. So bawah bas tu banyak kosong. Dan kami minta izin driver bas untuk nak bawa basikal tu. Maksudnya kami nak cabut. Tapi bila tengok ni muat 2 biji basikal tanpa dicabut kan. So kami dengan bag kami angkat, masuk je kat bawah bas tu sebelum kami balik ke KL. So sampai kat KL, just bawa turun basikal tu dan kami sambung kayuh balik sampai ke rumah. So Alhamdulillah lah semuanya dipermudahkan. So saya rasa setakat itu saja cerita yang kali ni. Yang pengalaman pertama yang kami kayuh selama 9 hari. Dan termasuk hari balik tu adalah 10 hari lah. So itulah pengalaman kami kayuh dekat Menanjung ni lah. Kami tak sempat nak kayuh pusing Malaysia. Sampai ke sudah kami tak sempat nak pusing satu Malaysia ni. Saya nak suggest pada you all, kalau nak kayuh kat Malaysia ni, you all boleh juga gunakan apa route yang kami dah gunakan. Sebab ada banyak pantai, ada tempat-tempat yang best untuk korang lawati lah kan. Sementara tengah PKP ni, kayuh dulu dalam Malaysia sebelum you all pergi ke luar negara. So itu saja cerita yang saya nak ceritakan hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi di episod yang akan datang. Saya Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.